Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi saya ucapkan kepada siapa yang sedang menonton. Sharekan pada rakan-rakan yang lain. Hari ini cikgu bawakan tajuknya di belakang ni, peribahasa. Sesuai sangat untuk adik-adik kita yang mana nak PT3, yang mana nak SPM, boleh sangat-sangat-sangat sesuai nak dengarkan tajuk yang cikgu nak kongsikan hari ini. Okey, tajuknya nampak mudah tapi cikgu nak terangkan, bila ataupun masa mana kita nak gunakan peribahasa. Okey. Hai, kita tengok siapa ada yang sedang menonton ni. Kalau anda sedang menonton, tu dia lah hai. Nanti cikgu pun baca awak punya komen. Okey. Hai Sakina. Wow, cikgu sangat sukalah dengan Sakina eh. Setiap minggu kita mesti berjumpa. Bagus Sakina ni. Kan orang kata kalau duduk rumah, kan, selain daripada tolong mak buat kuih, kita kena belajar secara konsisten. Dengan cikgu Nadira sekejap saja kan. 30 minit kan. 45 minit. Sekejap je untuk satu hari. Lepas ni awak kalau nak belajar sains, math, bio, dipersilakan eh. Kat page PTTI ramai cikgu-cikgu yang berpengalaman. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita ada siapa ni? Dagesh, Ahmad Razin, Farziana. Wow, Farziana pun sama juga. Intan. Ramai ni. Okey. Hai. Kan. Cikgu harapkan anda dalam keadaan sihat dan sejahtera. Okey. So hari ni, okey, kalau awak tengok tajuk yang cikgu tulis, cikgu kata apa? Cikgu tulis kata nak karangan A. Tapi peribahasa tak hafal lagi. Kan? Itulah tajuk kita. Kata nak karangan A. Maksudnya cikgu nak bagi tahu peribahasa ni sesuai dalam karangan. Okey? Kalaulah awak belajar kat sekolah kan? Cikgu kat sekolah ada tak suruh letakkan peribahasa dalam karangan? Ada ke tidak? Ada ke tidak? Hai Muiz. Hai. Ada tak cikgu-cikgu awak dia kata kalau buat karangan kena letak peribahasa? Cikgu nak tanya dulu ada ke tidak? Ada? Cikgu awak kat sekolah tu ada suruh? Ada. Betul. Mesti ada. Tapi kan kita dah letak peribahasa dah cikgu. Kan kita dah letak peribahasa tapi kenapa cikgu susah sangat nak dapat A ni? Kan? Kawan kita dia letaklah banyak-banyak. Dia letak banyak-banyak peribahasa, sipulan bahasa, apa lagi? Semua dia letak. Tapi susah cikgu nak dapat A, kenapa? Kan? Kenapa? Okey. So, cikgu nak reveal secret tips. Yang ini kalau orang kata kalau siapa tak menonton hari ni, sangat-sangat rugi. Cikgu hanya berikan pelajar-pelajar PTTI je. Kan? Kita nak share kongsi, nak kongsikan tips ni. Okey. So, yang pertama yang pertama, kita pergi dulu macam mana kita nak ingat. Lepas ni cikgu bagi tahu macam mana nak masukkan dalam dalam karangan. Okey. Okey, cikgu nak tanya. Okey, cikgu nak tanya ni awak-awak yang sedang menonton ni. Berapa banyak peribahasa yang kamu hafal? Cikgu nak tanya, berapa banyak peribahasa yang kamu hafal? Ada berapa? Mungkin cikgu saya ni bawah 50 kot cikgu. Ataupun cikgu saya rasa saya lebih 100. Cuba bagi tahu kat komen berapa yang awak ada. Kan macam duit pula kan. Berapa yang awak ada? Tak apa jangan risau. Ala
Salah sikit cikgu. Ah, sikit tu berapa? Ah, cikgu nak tanya. Ni cikgu nak bagi tahu ni macam mana ni? Ha, nak bantu awak-awak ni. Okey, berapa yang awak ada? 13. Saya ada buku peribahasa. Oh, baguslah Muiz. Ah, tapi berapa yang awak hafal? Ah, waktu periksa mana boleh bawa buku Muiz? Tak boleh. Okey. So, untuk pengetahuan anda semua kan, kebanyakan pelajar dia cuma boleh dapat bawah 50. Okey. So, sekarang ni cikgu nak sharekan tips macam mana kita nak tambahkan lagi, okey? Lepas ni baru cikgu terangkan macam mana kita nak guna dalam karangan. Okey. So, yang pertama. Okey. Ni cara nak tambah ni, cara nak tambah. Okey. Okey. Yang pertama tips dia kita kategorikan. Kita kategorikan dia. Okey, ada banyak cara. Haiwan, benda, apa satu lagi? Manusia. Okey. So, yang ini awak boleh kategorikan. Apa maksud kategorikan tu? Okey, yang pertama, contoh, peribahasa tu ada perkataan aur. Kan ada perkataan aur. Cikgu nak tanya kawan-kawan yang sedang menonton ni, apakah peribahasa yang ada perkataan aur? Kan? Semua orang tahu, cikgu. Semua orang tahu. Bagai aur dengan tebing. Ada tak peribahasa lain yang ada perkataan aur? Cikgu nak tanya. Cepat. Ada tak peribahasa lain yang ada perkataan aur? Selain daripada bagai aur dengan tebing. Ada tak? Ada jawapan dia. So, awak boleh kategorikan. Oh, ini karangan tentang perkataan aur sahaja. Contoh lain apa dia? Bagai aur dengan tebing. Lagi, bagai aur ditarik songsang. Nampak tu? Yang ini awak jarang dengar. Awak tahu bagai aur dengan tebing aja, kan? So, awak boleh kategorikan. Oh, yang ini peribahasa yang ada perkataan aur. Okey. Okey, contoh lain, contoh lain. Apa lagi perkataan yang ada dia macam awak boleh tengoklah perkataan tu. Oh, yang ini dia punya tu tapi membawa maksud lain. Dia nampak macam sama tapi bawa maksud lain. Okey. Kita tak pernah dengar. Tak pernah dengarlah cikgu. Itulah dia, kita nak tingkatkan cara kita nak hafal dalam peribahasa. Okey. Selain daripada tu, cikgu nak tanya. Hidayah. Hidayah kata dia ada kurang daripada 20. Maksudnya Hidayah, cuba lepas ni, cuba kategorikan peribahasa. Kan? Kalau selain daripada peribahasa, simpulan bahasa pun boleh. Simpulan bahasa pun boleh. So, cikgu nak guna simpulan bahasa pula. Cikgu nak guna otak. Perkataan otak. Apakah simpulan bahasa yang ada perkataan otak? Perkataan otak. Apa dia? Okey, cikgu ambil contoh otak. Yang biasa kita dengar otak udang. Apa maksud otak udang? Maksudnya adalah
Bodoh. Okay, tak boleh sebut cikgu. Okay, ada tak perkataan ataupun simpulan bahasa lain yang ada otak? Ada. Otak cai. Apa maksud otak cai? Otak beku, Muiz kata. Otak cai maksudnya apa? Pandai. So awak boleh kategorikan, oh ini perkataan otak sahaja. Itulah cara kita nak tambah. Boleh? Boleh tak ni? Boleh tak? Susah ke? Senang sahaja? Ataupun awak nak kategorikan, oh waktu mula-mula yang cikgu sarankan jangan tambah perkataan ataupun peribahasa yang baru, jangan. Apa yang dalam minda awak, awak kategorikan sahaja. Okey, haiwan, awak nak kategorikan. Tadi dah udang, awak nak pergi kepada cacing. Tu lah apa, cacing kepanasan. Apa lagi? Cari lagi. Apa lagi? Benda. Contoh macam tumbuhan lah, tumbuhan. Bagai, apa? Mencurah air ke daun keladi. So itu cara kita nak tambah. So kita kena kategorikan dia. Okay? Kalau dalam buku peribahasa, semuanya ditulis. Semuanya ditulis macam tu sahaja. So bila awak kategorikan, nanti bila awak nak gunakan peribahasa dalam karangan, awak ada dalam kepala. Maksudnya banyak kita punya, oh yang ini sesuai, yang ini tak sesuai, yang ini bagus untuk karangan. Sebab tu sangat penting untuk sentiasa tambah, tambah peribahasa. Okay? Okay. So, ini yang pertama. Okay? Okay? So, kita akan yang seterusnya mudah. Tips dia tiga je. Ni baru yang kedua. Tips dia tiga je. Okey. Yang kedua, mudah kepada sukar, pendek kepada panjang. Okey, maksudnya apa? Waktu mula-mula awak nak tambah, pastikan ambil peribahasa yang mudah. Kan? Yang pendek-pendek sahaja, yang senang-senang. Orang kata, contoh bagai duri dalam daging, yang pendek-pendek. Apa lagi? Bagai itik pulang petang. Itu pun pendek-pendek. Okay? So, bila dah mulakan dengan yang pendek-pendek, kita pergi yang panjang. Kita pergi yang susah sikit. Contoh dia. Bulat air kerana pembentung. Bulat manusia kerana muafakat. Maksudnya pendek, muafakat. Kan? Tapi maksudnya kita dah nampak dah daripada daripada senang, kita pergi kepada yang sukar. So kat situ awak dah nampak dah perjalanan awak. Dah nampak dah progress. Makin lama makin banyak peribahasa yang kita ada. Itu nombor dua. Okay, yang seterusnya nombor tiga yang terakhir. Sama maksud. Okey, yang ni cikgu tulis yang pendek-pendek je. Okey, sama maksud. Apa maksud sama maksud? Apa maksud sama maksud? Maksudnya, maksud banyak betul perkataan maksud. Maksudnya adalah, okey, bila awak jumpa satu peribahasa, cari peribahasa lain yang sama maksud. Okey? Jumpa satu peribahasa, cari peribahasa yang lain yang sama maksud. Sebagai contoh, yang cikgu sebut tadi, bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Maksud dia adalah muafakat. So, apakah peribahasa lain
yang ada maksud muafakat. Siapa tahu? Peribahasa lain yang ada perkataan muafakat. Cikgu bagi yang panjang tadi. Bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Apa dia punya peribahasa yang lain? Kalau anda tahu yang sedang menonton ni, kan? Farfarziana, siapa lagi? Sakina, Muiz. Apa peribahasa lain yang ada sama maksud dengan muafakat? Kan? Ni mesti tengah fikir, apa ya cikgu? Apa je? So, jawapan dia adalah muafakat membawa berkat. Kan? Sama saja. Itu pun membawa maksud kepada muafakat. Bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat, sama dengan muafakat membawa berkat. Kan? Sama je. Yang itu kata-kata hikmah pun boleh juga. Sama je kan? So, maksudnya kat situ awak dah boleh dah. Awak punya minda dah aktif. Oh, yang ini sama dengan ini. Ini sama dengan itu. So, bila awak dah sampai tahap yang ketiga, maksudnya awak punya penguasaan dalam peribahasa semakin meningkat. Dah sampai sini, barulah kita boleh pergi kepada karangan. Apa lagi? Sebenarnya pembentung ke pembentung? Pembentung. Intan, pembentung. Tahu pembentung air? Tahu tak pembentung air? Sebab air tu dia duduk dalam pembentung kan? So, dia nampaklah bulat tu. Kalaulah manusia ni, dia bulat sebab apa? Bukannya manusia tu bulat ya, cikgu bulat. Tak, bukan macam tu. Maksud dia adalah kata. Sebulat sepakat. Kan? Sebab tu dia kata bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Maksudnya bila kita ni bersama, maka kuatlah muafakat kita. Faham eh? So, dia ada kat situ. Kita kena faham dia punya bayangan dia dengan maksud yang tersirat. Tapi sebenarnya walaupun panjang-panjang, maksudnya sikit saja. Muafakat. Itulah orang kata keunikan. Keunikan bahasa Melayu. Okay? Bersatu teguh bercerai roboh. Siapa ni? Suhaila. Jauhnya Suhaila. Bolehlah, bolehlah. Tapi tak berapa nak tepat ya. Awak punya jawapan tu tak berapa nak tepat sangat. Kita cari yang muafakat betul-betul. Okay? Yang awak punya tu berganding bahu tu. Berganding bahu. Okay? So, sekarang ni kita dah nak masuk kepada karangan. Okay? So, sekarang macam ni ya. Bila kamu dah pro, maksudnya dah banyak peribahasa, pastikan nak guna peribahasa tu sesuai dengan isi. Sesuai dengan isi. Okay? Isi yang anda tulis dalam karangan. Contohnya awak nak kata isu tu semakin berleluasa. Ataupun masalah semakin banyak. Kan? Masalah terlalu banyak. Awak cerita pasal apa? Masalah sosial. Gadget yang semakin banyak, melimpah-limpah. Apakah peribahasa yang sesuai awak boleh masukkan? Awak boleh tulis macam ni. Bagai cendawan tumbuh selepas hujan. Sebab maksud dia adalah terlalu banyak. Bagai cendawan tumbuh selepas hujan. Bila awak dah cakap, semakin hari, saban hari, masalah sosial semakin berleluasa dalam kalangan pelajar. Hal ini, bak kata pepatah, bagai cendawan tumbuh selepas hujan. Nampak tak? Sesuaikan peribahasa tu dengan isi awak. Barulah boleh dapat kan? Ni tak, awak buat isi lain, tulis peribahasa lain. Itu yang menyebabkan
awak tak boleh nak dapat A sebab penggunaan yang tidak tepat. Okey? Faham ya? Okey. Siapa lagi? Kalau nak guna yang lain pun boleh. Kalau awak nak cerita tentang ibu bapa. Kan? Ibu bapa tidak memberikan pendidikan kepada anak-anak. Apakah peribahasa yang sesuai? Apa peribahasa yang sesuai? Melentur buluh biah dari rebungnya. Kan kita nak ni buluh ni buluh. Buluh. Yang ini rebung. Rebung tu yang bawah-bawah tu. Kalau kita nak melentur ataupun kita nak buat buluh tu macam ni, kita kenalah daripada kecil tu kita dah kena orang kata kena tengoklah, jangan biar je. Kalau biar dia akan tercacak. Itu buluh . Sebab itu orang kata kalau kita nak didik anak, biarlah dari rebungnya . Okey, melentur buluh biarlah dari rebungnya. Itu kalau karangan tentang pendidikan tentang anak-anak. Itu sesuai. Okey, janganlah awak tiba-tiba tulis benda lain bagai cacing kepanasan. Okey. Pendidik anak mestilah dari awal bagai cacing kepanasan. Tak sesuai. Bila awak buat macam tu, markah pun dipotong. Sayang sangat ya. Karangan tak dapat A, sayang sangat. Okey? So cikgu tertambahlah salah ya. Tertambah kat mana? Muiz. Tambah kat mana? Ni. Bagailah ke? Tak boleh Muiz, tak salah ni. Tak boleh. Contoh awak nak tambah sini, bagailah. Tak boleh. Ataupun bagai cendawanlah. Dah macam Cina. Kan? Dah macam orang kata apa? Macam baru first time pula cakap bahasa Melayu. Bagai cendawanlah. Ataupun bagai cendawan tumbuhlah. Tak sesuai ya. Jangan sesekali kamu menokok tambah. Tak boleh ya, tak boleh. Nanti sayang. Daripada boleh dapat A, terus tak dapat A. Tak payah ya. Kalau boleh elakkan. Elakkan. Okey? So cikgu harap video hari ni dapat. Oh, ada lagi soalan. Esther, bagaimana dengan acuan begitulah dengan kuihnya? Bagaimana acuan begitulah kuihnya? Okey. Esther, kenapa dengan peribahasa ni? Peribahasa ni dia sangat sesuai untuk apa? Untuk kita bagi tahu kalau karangan tu kita cakap bapa borek anak rintik. Kan? Bapa borek anak rintik. Maksudnya ayah dia tu, perangai mak ayah dia sama macam anak dia, ataupun anak dia jadi macam tu sebab nilah. Bagaimana acuan begitulah kuihnya. Itu pun boleh juga. Boleh juga kita nak tunjukkan bahawa ayah dia tu perangai buruk kan. Jadi anak dia pun terikut-ikut perangai buruknya. Contohlah ayah dia tu telah melakukan jenayah. Tidak mustahil anak dia pun akan ikut. Itu orang kata acuan kuih tu. Awak biasa tak buat kuih? Kan mak kita buat kuih raya, kuih cara. Oh sedapnya. Kuih tu dia ada acuan. So bila buat guna acuan, kuih tu ikut je bentuknya. Itu pun boleh dipakai. Okey, ada lagi soalan? Intan, kalau tambah imbuhan pula cikgu, nak tambah kat mana? Contoh awak kata bagai cendawan . So awak nak tambah imbuhan apa? Membagai. Membagai cendawan tumbuh selepas hujan. Oh tak boleh sayang, tak boleh. Tak sesuai. Jangan. Jangan membagai pula. Oh salah tu. Tak boleh. Okey. Itu sahaja.
daripada cikgu hari ni. Oh, terima kasih ya kepada semua yang memberikan komen, chat, soalan-soalan kepada cikgu. So, kita jumpa pada video yang akan datang, insyaAllah. Okay, selamat menonton. Pastikan anda, selamat menonton. Selamat berjumpa lagi. Pastikan anda sentiasa belajar di rumah walaupun di musim PKP. Okay, itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.